dan ya, jemput rasa. Ya, soalan tambahan saya. Ya, sebenarnya kebelakangan ini saya memang ada mendapat feedback daripada beberapa pusat penjagaan warga tua ataupun pusat penjagaan OKU ataupun anak yatim di Seremban. Kesemua daripada mereka telah pun memaklumkan kepada saya bahawa sebenarnya sepanjang masa ini mereka tidak menerima apa-apa peruntukan daripada pihak kerajaan pusat ataupun daripada kementerian yang berhormat. Cuma apa yang didapati oleh mereka iaitu bagi warga tua yang berada di pusat jagaan mereka, mereka mendapat bantuan daripada Jabatan Kebajikan. Cuma dari segi infrastruktur ataupun pusat jagaan tersebut, kadangkala mereka memerlukan kenderaan untuk menghantar OKU ataupun untuk menghantar warga tua ke hospital, ataupun keadaan rumah kebajikan tersebut sekarang telah pun tidak cukup, tidak begitu memuaskan dan perlu dinaik taraf. Saya berharap pihak kementerian dapat mengambil kira perkara ini, dan saya nak bertanya kepada pihak kementerian, adakah pihak kementerian sedia untuk memberi peruntukan secara sistematik kepada pusat jagaan ini, walaupun ada daripada pusat jagaan orang tua OKU ataupun anak yatim ini mereka diusahakan oleh NGO ataupun individu. Terima kasih.